Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi cikgu ucapkan eh? Ah, jam menunjukkan 11 pagi okay. Kepada adik-adik kita semua eh? Cikgu berharap anda dalam keadaan sihat dan sejahtera okay. Untuk hari ini ya, Untuk hari ini Cikgu nak pesan ah, Nak beri pesanan Ataupun tips lah orang kata kan ah, Untuk Pelajar-pelajar yang lemah dalam bahasa uh, Melayu terutama dalam penulisan Okay Okay Hai semua Okay Kalau anda berada di sini ah, Tulislah di ruangan komen ah. Kan cikgu sampai Cikgu uh, sampai tak ada suara dah Tapi tak apa untuk anda semua Okay Adik-adik kita Anak-anak kita yang nak ambil ah, Yang nak ambil SPM ya yeah, yang ambil PT3 uh, dengarkanlah pesanan cikgu ya yeah? ah uh, okey so jika lah anda okey far far Farziana ha hi cikgu ha hi farziana okey lepas tu ada fazana okey hi uh, assalamualaikum waalaikumussalam okey ah uh, okey so hari ini ya ah uh, hari ini cikgu nak pesan sedikit ah uh, ada tips untuk anda yang lemah dalam karangan ataupun penulisan. Aa, nak dengar tak? Kalau nak dengar apakah pesanan cikgu, apakah tips cikgu eh untuk pelajar yang lemah dalam karangan? Ah tulis kat kawal, kat ruangan komen. okay? ah nak cikgu saya nak dengar. Aa, saya ni kan okay, kita kadang-kadang rasa macam karangan kita ni susahnya nak dapat A. Ah ada tak kita rasa macam Cikgu, wah, saya dah baca buku, saya dah buat semua benda Tapi saya susah nak dapat A dalam penulisan Ah, so siapa yang macam tu ah, Cakaplah nak cikgu ah, Cikgu akan bagikan tips Ataupun pesanan eh, Yang ini pesanan ni orang kata Cuba kita lakukan InsyaAllah ah, InsyaAllah lepas ni karangan semua A-A belaka Okay Okay, ha. Okay, sambil-sambil cikgu bercakap ni eh, sambil-sambil cikgu beri pesanan, beri tips, pastikan eh kalau anda ada soalan, ha, kan nak tanya apa-apa je kat cikgu. Tafadhal. <tis> okay, bahasa Arab pula. Okay, dipersilakan. Okay, kepada Farziana, Adeline. ah, siapa lagi? Farziana. Ha, Razin. Okay kalau anda nak uh, kalau anda ada soalan eh kepada siapa saja soalan dalam bahasa Melayu dalam bahasa Arab kan alugatul malayuwiyah lugatul arabiyah ha tak kisahlah. dua bahasa ni je ah uh, kalau ada masalah boleh diutarakan eh boleh sahaja anda uh, nyatakan di ruangan komen insyaallah cikgu akan menjawabnya sesi hari ni tak lama cikgu cakap lebih kurang dalam Uh, 15 ke uh, 30 minit je eh. So pastikan kalau ada soalan Kalau kamu ada masalah kat tata bahasa Ada masalah kat komsas Ada masalah kat karangan Kat bahasa Arab kat Nahu Ada masalah kat Saraf uh, Imla uh, Balarah Tanya je cikgu InsyaAllah cikgu akan bantu anda Kan biasanya kalau jumpa cikgu Nadira Mesti Nahu Ah, muka cikgu nahu bahasa Melayu. Ah, kan? Okey. So, ah, kepada siapa yang ah, uh, yang nak tanya apa-apa dipersilakan. Hai Nur Muhammad kan? Ahmad, ah, Lukman pun ada. Hai hai hai, adakah masih berpuasa? <tuh -tuh> Soalan cikgu, adakah masih berpuasa? Okey, so dah kita balik kepada tajuk kita iaitu pesanan daripada Cikgu Nadira bagi siapa yang lemah dalam penulisan. Okey, untuk semua ya, adik-adik di rumah, okey. Ini antara tips yang anda boleh pakai ya. Okey, yang pertama, saya percaya yang ramai yang menonton ni adalah pelajar yang akan menduduki SPM. Mungkin kamu tingkatan 4, mungkin kamu tingkatan 5 sekarang. Ah, ha, jadi bila kamu Uh, dah teka-tak empat, teka-tak lima. Karangan SPM ya, eh? karangan SPM duduk di kertas satu ke kertas dua. Cikgu nak tanya ni kepada semua orang yang sedang menonton. Karangan bagi kertas, uh, karangan bagi SPM duduk di kertas satu ke di kertas dua. Ah, tulis kat ruangan komen. Cikgu nak tengok adakah anda bersedia? Yes, Azrul. Betul. Afiqah pun betul. Ah, eh. Ah, betul. Kertas satu. Farziana pun betul. Kertas satu. Okey. Bila anda lihat SPM, bila datang kat depan mata kertas satu, eh, ada berapa soalan yang kamu kena lihat? Ah dalam kertas satu eh kamu kena buat dua karangan. Ha nampak macam banyak tapi sebenarnya dua. Okey, karangan yang bahagian aa, pertama apa dia? Ah karangan rangsangan. Okey, karangan rangsangan ni dia selalu bagi gambar, poster, graf, apa lagi? Dia bagi ah poin-poin Ha, eh. So kadang-kadang pelajar dia tak nampak bahan rangsangan, bahan yang diberikan itu ada isi dia. Ada. Dia punya main point. Jadi kamu hanyalah buat karangan tentang bahan yang diberikan. Itu karangan yang pertama. Okey, itu karangan yang pertama. Okey, dah siap karangan rangsangan. Contohlah dia bagi graf. Eh, dalam graf tu dah ada dah detail dia mungkin ada berapa persen mungkin ada berapa bilangan so itu adalah orang kata isi yang telah diberikan kamu hanyalah buat karangan tentang isi tersebut ah ha, faham ya itu yang pertama okey yang kedua ha yang kedua lah cikgu nak tekankan pada hari ini Okey, karangan rangsangan tu kita tolak tepi. Ha, eh? Sekejap lagi cikgu terangkan. Okey, karangan yang kedua ni. Lepas dah buat karangan rangsangan, kamu akan jumpa karangan lima pilih satu. Orang kata karangan pilihan. Ha, betul tak? Betul tak adik-adik ni? Cikgu sebut ni betul tak? Ha, ke awak tak tahu apa yang cikgu cakap ni? Eh? So, kepada siapa yang baru masuk, cikgu terangkan eh macam mana kita nak uh, orang kata yang lemah dalam bahasa, dalam karangan, dalam penulisan macam mana kita nak improve. Okay. Uh, okay. So, bila kita dah siap karangan rasangan, kita pergi kepada karangan pilihan. Okay. Karangan pilihan ni dia ada lima. Dia ada, eh dia ada lima. Okay. Kamu hanya pilih satu. Okey, ni cikgu nak bagi tahu tips. Ha? Kamu akan jumpa karangan yang ada tentang menceritakan masyarakat. Ada cerita tentang masyarakat, ada tentang individu, ada tentang ekonomi, ada macam-macam, ada lima. Okey? Dan lima ini dia ada format dengan tak format. Karangan yang berformat boleh dilakukan tapi kena ingat Ingat semua format. Ya. Contoh, awak tengok antara 1 2 3 4 5. Dalam 5 5 ni ada satu karangan berformat. Contoh surat, laporan, syarahan, wawancara. Okey, so bila dah jumpa yang berformat, yang ini kamu boleh buat. Tetapi past ikan format itu dalam kepala. Ya, format surat dalam kepala. Format laporan dalam kepala. Sebab apa? Jikalau kamu buat karangan yang berformat, isinya sedap. Eh, isinya mantap, ayat gramatis. Tapi formatnya salah. Sayang sangat nanti markah kena potong. Eh contoh dia minta surat rasmi. Awak buat surat tak rasmi. Dia minta syarahan. Awak buat laporan. Ah ini orang kata pelajar tak dapat nak menjawab dengan baik. Eh sebab tu kalau anda jumpa kertas satu, jumpa saja soalan yang lima pilihan ini, pastikan pilih yang betul-betul awak rasa awak punya ah kelebihan. Jangan ikut orang eh. Okey, contohlah kan sebelum nak masuk SPM. Uh, tanya kawan sebelah. Kau buat apa sekejap lagi? Ha, kan? Okay. Soalan tak keluar lagi. Tiba-tiba tanya. Ha, uh, kan? Awak oh, buat apa sekejap lagi? Ha, saya ingat saya nak buat surat lah. Ha, kan? Okay, semua orang nak buat surat. Ha, sedangkan awak tak ingat uh, format surat. Jadi, elakkan. Eh, elakkan kalau tak ingat format. Eh, Contohlah awak terlupa ha, Terlupa format surat Tak ingat mana dia punya ha, Apa? Tak, tak ingat nak letak tanda tangan Tak ingat nak letak tarikh Tak ingat kat mana nak letak Contoh eh Sebab kadang-kadang kita panik buat, buat karangan sebab panik kan Masa dah nak habis ha, eh? So Bila lupa Awal-awal cikgu uh, bagi tahu elakkan buat yang berformat kalau anda tak ingat format. Okey? Kalau rasa ingat, uh, ini yang awak suka, teruskan. Okey? Kalau tak ingat, uh, pilih lagi empat. Kita ada banyak lagi eh. Mungkin format tu ada satu, mungkin ada dua. So, pilih yang lain. Jangan risau sebab dia ada lima, pilih satu. Cuma, bahagian sini... Walaupun awak Pilih satu, dua, tiga, empat, lima. Patah perkataan adalah tiga ratus lima puluh. Haa, tiga ratus lima puluh. Okey, cikgu nak tanya siapa tahu berapa markah? Haa, untuk bahagian soalan pilihan, eh, tiga ratus lima puluh. Siapa tahu berapa markah ni? Untuk bahagian B tu, haa. Soalan pilihan. Ada berapa markah untuk satu karangan tu? Siapa tahu? Ha, ni ramai tak tahu ni. Kan? Masuk-masuk pesa jawab balik dah cikgu. Ha, dah tak nak dah tahu berapa markah. Okey. So, kalau siapa yang tak tahu, cuba check balik. Ah, ha, cuba cek balik di kertas-kertas pasir. Ah, ha, alhamdulillah. Atika Aziz, ya yeah, dia elit. 100. Sebab itu saya kata eh, pentingnya untuk awak tahu mana kelebihan awak. Awak rasa macam uh, ah betul Fazana 100. Ah, ha, betul 100. Kalaulah awak rasa okey, kita buat masalah sosial. Nak buat karangan masalah sosial. Pastikan benda tu dekat dengan awak. Saya selalu sarankan dengan pelajar nak buat karangan cari yang mana dekat dengan awak. Maksudnya isu ataupun masalah yang dibincangkan ataupun isi-isi yang, yang nak ditulis dekat dengan diri anda. Eh dekat dengan diri mungkin awak pernah baca, mungkin berlaku di sekeliling awak, mungkin dari pengalaman awak. Ah ha, itu isi tu lebih dekat. Jadi awak tak perlu pun masa berjam-jam berorang kata ber uh, minit-minit berpuluh-puluh minit nak fikirkan isi. Tidak. Ya. Yeah? Cari tajuk yang dekat dengan awak. Contoh Uh, kan kita kan sekolah kan, nah uh, sekolah kita selalu tengok kawan-kawan kita, uh, orang kata apa? Uh, selalu tengok masalah yang ada kat sekolah. So boleh pilih pada masalah sosial ke, eh, uh, ataupun uh, kita selalu tengok mak ayah kita. So boleh pilih tajuk tentang ibu bapa, keluarga yang sakina, ataupun awak selalu tengok TV, selalu tengok berita nak buat tentang ekonomi boleh, eh? cuma saya katakan pastikan bila nak masukkan isi, ah bila awak nak masuk isi pastikan awak punya tata bahasa, istilah penggunaan istilah, mestilah betul. Aa, kalau siapa yang follow cikgu selalu uh, live, eh? cikgu selalu sarankan kalau nak buat karangan Jangan letak peribahasa je. Ha? Ada ada kawan hari tu dia kata. Ah ada kawan hari tu dia kata, ah cikgu, setiap perenggan saya nak letak peribahasa je. Ah, okey, nak letak peribahasa je cikgu, benda lain saya nak saya tak nak letak. Ha, maksudnya dia nak isi, dia nak peribahasa. Isi peribahasa, isi peribahasa. Sayang, benda tu bukan wajib ya. Ha, setiap perenggan nak letak peribahasa itu bukan yang wajib. Ha, okey. Contohlah, awak punya karangan tu eh, ada tujuh perenggan. Tujuh perenggan saya nak letak. Ha, itu bukan wajib. Itu pilihan terpulang kepada anda. Okay? Kalaulah kita nak cantikkan kita punya karangan, nak cantikkan penulisan, isi isu semasa. Okey. Dah isi peribahasa, isi isu semasa. Aa, bagi tahu fakta-fakta. Itu lebih baik. Aa, contoh, awak nak buat karangan tentang penyakit yang menular. Aa, jadi awak isikan eh tentang aa, bilangan berapa ratus ribu orang telah meninggal sebabkan COVID. Aa, lagi apa lagi? H1N1, tahun bila berlaku? Bila awak letak isi-isi penting, letak isu semasa, ah, tambah pula dengan ayat yang gramatis. Lagi tambah lagi dengan peribahasa. Ah, tak ada kesalahan semua, boleh dapat A. Ya, ah, boleh dapat A. Ini tidak. Dia tulis sikit-sikit. Lepas tu, ah, peribahasa tak tak kena. Main tulis je. Ah, macam mana nak dapat A? Ha, ah, okey eh? Okey, kepada siapa yang nak tanya soalan, silakan. Okey. Ha. Ah, nak tanya apa-apa soalan pun dipersilakan eh. Tak ada masalah. Okey, kalau anda eh. Kalau rasa macam, okey cikgu, saya dah siap. Ha, ah, ni dah siap karangan ni. Apa yang saya kena buat? Okey, bila anda dah siap karangan, saya sangat ah, sarankan baca semula. Okey? Bila kita baca semula, awak akan bila lah awak dah buat eh dah buat 7 perenggan, 8 perenggan, eh awak kena baca semula. Baca macam mana cikgu? Baca macam tu ke? Tidak. Baca sambil scan. Ah kan? Tahu scan? Eh eh. <laughs> ah, Baca kena sambil scan adik. Bukannya baca macam tu je tak. Apa maksud baca sambil scan? Maksudnya bila baca, pensel kat tangan, cuba cari. Ada tak kesalahan? Huruf besar, koma, penggunaan istilah, cuba cari. Eh? Contoh, perkataan di samping itu. Perkataan yang orang nak katakan. Ha, di samping itu, ha, cek check perkataan tu. Jarak ke dekat? Koma ke tak ada koma? Ha, kena check eh. Sebab tu kita baca karangan ni dah siap ni, dah siap karangan. Baca scan, ha, baca okey salah. Ha, salah cepat-cepat betulkan. Jangan dah siap terus hantar kat pemeriksa. Ni nak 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 habis awal ni. Ha kan? Kita nak habis awal, kita nak lepak dengan kawan kat Kedai mamak lepas ni Itu ha. tak bagus ya sayang ha. Kalau boleh uh, Gunakan masa yang secukupnya Dalam dalam uh, jawab peksa tu Gunakan masa yang secukupnya Janganlah kita Buat kurang kabut sebab kita nak keluar awal Nak lepak dengan kawan ha. Itu adalah perkara yang tidak bagus Gunakan masa untuk kita check Untuk semak eh, Semak sambil scan Ada tak kesalahan Okey? Ah, itulah perkongsian cikgu eh bagi pelajar yang nak cik, yang lemah dalam penulisan, ah itu yang awak kena buat. Ah, pastikan macam cikgu kata tadi, pilih isi yang betul-betul dekat dengan kita. Lepas tu, isikan isu semasa. Eh, bagi isu semasa. Ah, bagi je banyak-banyak isu semasa kan. Apa yang awak tahu, pastikan benda tu Uh, isu semasa yang benar ya uh. jangan isu semasa yang direkreka <laughs> kan tengok kat FB ah uh. ni saya pernah baca ni tulis dalam karangan tak boleh awak kena semak dulu fakta tu betul ke tak betul ke kena semak okey ah uh. dah letak isu semasa letak barulah letak peribahasa yang sesuai lepas letak peribahasa yang sesuai pastikan ayat tu gramatis tak ada kesalahan Letak penanda wacana Okey Barulah aa, Orang kata barulah complete Okey ha, Itu yang kamu kena buat Okey Sebelum dan selepas Selepas pastikan cek dan semak serta scan ha, Itu ya Itu ketika mana awak nak buat karangan Kalau sebelum nak buat karangan tu Prepare diri sendiri Banyakkan baca Baca apa cikgu? baca uh, bahan ilmiah. Ah uh, yang ni, bahan ilmiah ni bukannya di buku sahaja tidak. Kamu boleh tengok pada jurnal, lihat pada tesis, lihat pada berita-berita semua tu. Di situ kamu akan dapat banyak informasi yang terkini. Okey? Faham ya? Ah, uh, saya so, cikgu harap anda semua di rumah dapat manfaat eh daripada perkongsian cikgu hari ni. Okey, kepada siapa yang nak yang ambil sign tulen eh, yang mana sesiapa yang ambil sign tulen, you all boleh sahaja tengok kat page PTTI, Jom Nak Score, eh tengok kat IG untuk program-program uh, yang lebih menarik. Ah, uh, okey. So, itu sahaja daripada cikgu. Terima kasih kerana menonton. Selamat berpuasa. Jumpa lagi pada video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.